بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين، نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له وهو المهتد، ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا ولا هاديا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وظهرنا ومولانا محمد المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، انما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. وقال الله سبحانه في القرآن المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وصحبه وسلم، إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته علما علمه ونشره، أو ولدا صالحا تركه، أو مصحفا ورثه، أو مسجدا بناء، أو مسجدا بناه، أو بيتا لابن السبيل بناه، أو نهرا أحراه، أو صدقة أخرجها من ماله في صحته وحياته تلحقه من بعد موته، أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال حبيبنا سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه، ويده في دعائه، اللهم بارك لنا في رجب وشعبان.
dan mengiman mengaminkan doa yang dipanjatkan oleh berimam kita kepada Allah SWT dan segala permintaan dan munajat kita diterima olehnya, dan ya, mudah-mudahan kita sentiasa dalam pemeliharaan Allah SWT dikurniakan kesihatan dan keafiatan serta ya, kita dilindungi Allah SWT dari segala mara bahaya, segala musibah, segala bencana, wabak penyakit terutamanya wabak COVID-19 dan segala fitnah yang ada, yang zahir dan yang tidak zahir, ya, yang ada pada akhir zaman ini, terutamanya fitnah yang masih belajar dan bersama-sama ya, menghadap kita dari fitnah-fitnah akhir zaman yang ya, berlalu ya, dan sementara pun kita kini berada di dalam bulan Rajab ya, di mana kita berdoa kepada bersama-sama mudah-mudahan turun keberkatan untuk kita pada bulan Rajab ini dan bulan Syaban kemudiannya, dan moga Allah SWT mempertemukan kita kembali dengan bulan Ramadan yang kita lalui, yang kita temui hanya sekali dalam setahun. Adanya bulan Ramadan seharusnya menjadi suatu kegembiraan kepada kita ya, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Jadi ya, tentunya kehadiran bulan Rajab ini disambut dengan baik oleh kita. Malah bulan Rajab dan kemudian bulan Syaban ini adalah dua bulan yang kita boleh berpuasa pada mana-mana hari di dalamnya ya, sama ada hari yang disunatkan berpuasa ya, hari Isnin dan Khamis, hari 13, 14 dan 15, ataupun hari-hari yang tidak disunatkan berpuasa pada asalnya. Bila masuk bulan Rajab dan bulan Syaban kita dibolehkan berpuasa sunat dan malah ya, waktu itu dulu mereka buat yang ada di kalangan mereka yang berpuasa penuh pada bulan Rajab, bulan Syaban dan bulan sehinggalah puasa wajib pada bulan Ramadan. Kita ni mungkinlah kekuatan kita ya, mungkinlah tidak ya, segagah waktu itu kita dulu ya. Maka ya, berpuasa lah kita ya, pada mana-mana hari dalam bulan Rajab dan kemudiannya bulan Syaban ini sebagai persediaan kita untuk bertemu dengan bulan Ramadan dan Allah nanti insyaAllah. Dan mudah-mudahan ya, Allah SWT mempertemukan kita dengan bulan Ramadan ya, dan mengizinkan kita sama-sama mengerjakan solat tarawih berbuka puasa dan bersolat tarawih di masjid kita ini khasnya dan di lain-lain masjid dan surau amni. Dah 2 tahun kita tidak berpeluang melaksanakan majlis berbuka puasa dan bertarawih di masjid kita ini khususnya. Dah 2 tahun 2020 dan 2021. Jadi mudah-mudahan tahun ini kita walaupun kadar kes ya, harian COVID kembali ke 5 ke ya, dan hari ini pun masih 2 dalam lingkungan 20,000 ya, tetapi kita harapkan ya, mudah-mudahan Allah SWT memperkenankan ya, doa dan mengajak kita untuk sama-sama memerahkan rumah Allah kita ini pada bulan Ramadan nanti. Itulah kita digalakkan untuk berdoa. Dalam doa lepas maya, itulah kita berdoa. Allahumma barik lana fi Rajabin wa Syahbana wa balighna Ramadan. Supaya perkenaan permohonan kita mulai kita diperkenankan. Jadi tuan-tuan